Episod pada kali ini, saya nak bercerita berkenaan Mac issue race. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, jom kita tengok apa yang ada dalam kotak Mac issue race. Okey, seperti biasa, Mac issue race sediakan satu quick start guide. So, kita boleh lihat beberapa produk lagi dalam ini. Kemudian Mac issue ada beri dia punya diagram ataupun issue pinout. So dalam ini terlalu banyak input dan juga output. Okey, untuk Mac issue race dia boleh kontrol sehingga 8 silinder secara sequential. Dia boleh kontrol drive by wire throttle body dan kita boleh buat segala sistem yang canggih yang ada pada issue moden zaman sekarang. Okey, stiker. Kemudian ada harness. Untuk Mac issue race dia ada dua harness. Jadi start daripada model race dan juga ke atas adalah model pro. Pro ada 4 harness, 4 wire. Untuk race ada 2 wire. Jadi dia banyak input dan juga output. Jadi tentulah banyak wire yang digunakan. Dalam ni juga ada extra wire. Dalam ni juga ada wideband exhaust sensor 1 unit, USB cable, soket untuk wideband exhaust sensor, soket untuk ke relay. Dan ini adalah untuk fitting hose vacuum ataupun boost. Okey, dan ini adalah unit utamanya. Itu otaknya adalah Mac issue race. Jadi Mac issue race ni datang sekali dengan antena. Jadi antena ni digunakan untuk kita connect antara Mac issue race dengan kita punya smartphone melalui Bluetooth. So dia ada dia punya antena. Ini adalah connection untuk USB untuk communicate dengan laptop, dan ini adalah sambungan untuk pergi ke intake manifold, iaitu untuk baca vacuum dan juga boost. So ada connector 2. Okey, itu sahaja. Kita akan sambung untuk fully review berkenaan dengan Mac issue race. Untuk isu yang kita review kali ini, ianya adalah ranking kedua tertinggi. Mana kata yang paling tinggi adalah Mac issue Pro, kemudian Race, Sport, Street, dan paling rendah adalah Mac issue Mini. Jadi Mac issue Race adalah Mac issue yang dicipta untuk sebuah enjin moden. Ianya boleh kawal sehingga 8 silinder secara sequential. Dan untuk enjin moden kebanyakannya kita tengok dia menggunakan e-throttle. Maknanya e-throttle kat sini adalah throttle body dia kontrol menggunakan wire, tidak menggunakan kabel seperti kereta-kereta lama. Jadi dalam ni terdapat segala function yang lengkap untuk sebuah enjin moden. Ianya ada knob control dengan input 2 knob sensor, built-in wideband, ada traction control dan segala kelengkapan untuk sebuah enjin moden. Jadi jika anda menggunakan enjin yang moden yang menggunakan drive by wire dan terdapat traction control, dan anda nakkan ianya jalan seperti original issue tetapi anda boleh kontrol kesemuanya, anda boleh menggunakan issue ini. Tetapi jika anda menggunakan enjin yang agak lama yang menggunakan throttle body jenis kabel, tiada sistem traction control, untuk menggunakan model race, ianya ada satu yang agak membazir lah, kerana ianya datang dengan harga yang boleh beli sebuah Myvi first model. Jadi anda boleh fikirlah berapa harganya
Untuk injector control pun dia ada sistem pick and hold, yang mana jika kita menggunakan injector jenis low impedance, kita terus boleh pasang tanpa menggunakan balas. Okey, jika nak bandingkan model ini dengan model bawahnya iaitu Sport, ianya ada built-in EGT, exhaust gas temperature. Maksudnya di dalam ini terdapat circuit untuk EGT sensor. Maksudnya dalam ini kita boleh menggunakan 8 individual EGT, terus daripada sensor terus pergi ke ECU. Okey, disebabkan input dan outputnya yang banyak, jadi banyak benda-benda yang kita boleh kontrol sesuai untuk sesebuah enjin yang digunakan untuk race. Sensor seperti oil pressure, fuel pressure, oil temperature, fuel temperature dan sebagainya kita boleh sambung di dalam mic ECU race, supaya kita boleh dapat data daripada setiap sensor dan kita boleh buat correction jika kita perlu buat. Dan semua fungsi ini adalah lebih kepada protection engine, yang mana ianya untuk menjaga sesebuah enjin daripada rosak. Contohnya jika kita tengah race, oil pressure kita drop, maknanya pressure dalam enjin dah jatuh, automatik ECU ni akan cut power dan kita boleh baiki enjin dahulu. Ianya boleh menyelamatkan enjin daripada rosak teruk. Jadi semua function-function yang ada dalam sesebuah ECU race sesuai digunakan untuk sebuah kereta lumba. Atau jika anda seseorang yang mementingkan tentang performance enjin, nak jaga enjin daripada tidak rosak, jika anda menggunakannya secara lasak, ECU ini pun juga sesuai digunakan kerana ianya lebih kepada ciri-ciri keselamatan sesebuah enjin. Jadi untuk ECU ini ianya adalah sangat laju kerana ianya mempunyai 3 prosesor berasingan, iaitu untuk handle sistem trigger, injector dan juga knob. Jadi jika kita tengok pada isu-isu lain, ianya hanya ada satu prosesor yang akan kontrol semua. Jadi untuk isu ni dia ada 3 prosesor berasingan. Jadi kelebihan bila ada 3 prosesor berasingan, ianya akan proses data dengan lebih laju, dan segala respon enjin akan jadi lebih cepat. Saya harap dengan sedikit penerangan tadi anda dapat memahami apakah yang ada dalam sesebuah isu yang ekstrim. Bagi saya ekstrim lah. Terdapat banyak input output yang sesuai digunakan untuk enjin moden. Jadi persoalannya, adakah isu ini sesuai untuk anda? Okey, sekian saja video daripada saya untuk kali ini. Jika anda suka konten seperti ini, jangan lupa follow FB Carol Tunia, subscribe YouTube Carol Tunia, dan jika anda ada sebarang soalan, tinggalkan di ruang komen. Saya Carol, jumpa lagi anda pada video akan datang.